Salam sejahtera dan salam reformasi. Kewilaping Wasang Hau. Wanakam. Terima kasih pengerusi majlis, teman-teman pimpinan Pakatan Rakyat Parti Keadilan, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Malam ini rakyat di Sungai Chua, malam ini rakyat di Kajang mahu menunjukkan kepada Barisan Nasional, kepada MCA, bahawa kamu akan kita kuburkan, tuan-tuan dan puan-puan. Ramai malam ini, semua mari, ada makan ayam goreng kah? Ada makan bihun goreng kah? Tara, mari, kena bawa duit sikit lagi. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, Kajang Move ini, pilihan raya kecil Kajang ini bukan kita suka-suka buat. Banyak kali telah diterangkan oleh pimpinan kita, khususnya Datuk Seri Anwar Ibrahim, kenapa Kajang ini kita adakan. Kita nak bagi tahu kepada Barisan Nasional, kita nak bagi tahu kepada itu calon MCA, apa nama? Chow Hoi Fan ah? No, sorry, Chow Mei Fun. Sorry. Saya ingat Chow Hoi Fan, saya suka makan itu. Tapi ini Chow Mei Fun, saya tak sukalah. Tuan-tuan, tuan-tuan ingat sejarah tahun 1998? Ketika itu Datuk Seri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri, telah dipecat daripada kerajaan. Dia ditangkap, ditumbuk, dipenjarakan oleh kerajaan zalim. Saya mau bagi tahu kepada orang Sungai Chua, saya mau bagi tahu kepada orang Kajang, kalau seorang Timbalan Perdana Menteri boleh diperlakukan seperti itu, apa jaminan kepada rakyat bawahan seperti kita? Ada atau tidak, tuan-tuan? Ilek pucik. Mana ada? Dia Timbalan Perdana Menteri pun boleh kena tumbuk. Kita rakyat boleh kena terajang, tuan-tuan. Betul? Tahun 99, pilihan raya. Ketika itu, sokongan pengundi Melayu 63%. Tetapi orang Cina belum buat perubahan. Orang Cina, orang India ketika itu masih lagi sokong Barisan Nasional. Tuan-tuan, kali ini, this time, orang Cina, orang Melayu, orang India, semua bersatu padu, kita sokong Pakatan Rakyat untuk memperjuangkan keadilan kepada rakyat, tuan-tuan. Ada orang tanya, saya dua minggu lalu saya hadiri satu forum. Forum ini dipanggil Strategi Kajang, Kajang Move. Adakah ia strategi ataupun tragedi? Forum ini dibuat selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim dijatuhkan hukuman sekali lagi 5 tahun. Saya mau bagi tahu sama Najib, saya mau bagi tahu sama itu Tun Mahathir, saya mau bagi tahu sama Rosma, saya mau bagi tahu sama Muhyiddin, saya mau bagi tahu sama Leo Tiong Lai, saya mau bagi tahu sama itu semua pemimpin BN. Kamu jatuh hukuman kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, itu bukan tragedi kepada Pakatan Rakyat. Kamu jatuhkan hukuman kepada Datuk Seri Anwar, itu tragedi paling hitam kepada Barisan Nasional, tuan-tuan. Kali ini kita akan gerakkan seluruh jentera, kita akan gerakkan seluruh rakyat. Kita turun ke kawasan Melayu. Kita bagi tahu kepada mereka bahawa kezaliman, kejahatan Barisan Nasional sudah tidak boleh kita biarkan lagi. Dan kali ini tragedi akan menimpa Barisan Nasional. Kita sama-sama seluruh rakyat, Malayan, Intoran, Huaran, Wamantosan, Icheran, kita akan ke Putrajaya, tuan-tuan dan
mau main-main sama rakyat. Dia mau main, dia tipu rakyat. Itu kangkung lah satu ringgit, ayam pun satu ringgit. Apa? Ada dapat kah? Ayam goreng tepi jalan pun tak dapat satu ringgit. Oh. Dia ingat dia boleh tipu rakyat, dia boleh hidup. Kita mau bagi tahu kepada rakyat, BN dia ada duit. Dia ingat itu kekuatan dia. Dia boleh bagi duit sama kita. Brim, brum, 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 semua dia boleh kasih. Tapi itu rakyat tak nak makan. Duit kita angkat. Betul? Sekarang UMNO punya kekuatan adalah di punggung Saiful saja. Duit dia ada banyak tapi tak nak kuat dah. Dia cuma ada tipu helah saja. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, malam ini saya daripada Kedah, daripada Lunas Kedah. Saya dulu macam Cikgu Bat juga, Laosa Cikgu. Saya kaki tangan kerajaan sebelum bertanding pilihan raya 2013. Saya seorang guru 18 tahun. Sebelum pilihan raya 8 tahun saya lawan kerajaan. Saya lawan kuat punya pasai. Saya dari Pulau Pinang, dia hantar saya itu pi Guam Musang Kelantan. Siau ho siau begitu. Tapi dia mau runtuhkan semangat saya. Dia mau jatuhkan semangat saya. No way. Ini seorang guru. Kita berjuang untuk rakyat. Kita akan kembangkan UMNO Barisan Nasional. Yang terima kasih. Sia-sia.